So, sakitlah lidah I. Kan nak tunjuk? Nampak tak? Ada matikan. Kat sini pun nampak. Apa hal tu? Sakit. I tak tahu kenapa. I ada matikan. Matikan. Oh, ada matikan. Sakit tu matikan. Sakit pinggang cari uang. Kau top up ke Nabil? Tak. Nabil ni diam lepas tu tiba-tiba campak. Aku ada kan. I memang suka masuk room ika-ika. Room siapa kan? Adalah. Kalau aku kat room ika-ika tu mesti ada Zura. Sebab I suka invite Nabil sekali. I suka invite admin I. Pecah tembelang. Nabil jangan buat hal. Tapi share room tu. Alah. Takkan nak share. Kita nak sedap seorang je. Apa? Tapi yang sianya The Fly tak bagi tahu. Lepas ni I yang bawa Nabil. Go bawa je. Sebab apa tau? Bila kita kadang tengah stres kan. Sejuk Malaysia berasap. Sejuk aircon ni sejuk sangat. Sejuk. Macam kita tengah stres. Minat benar awak ika-ika tu. Bila kita tengah stres, lepas tu kita nampak kat rumah ika-ika tu, member-member kita pula yang sawer. member-member kita pula tiba-tiba private 1 FS. Pam, FS turun. Lepas tu sekejap lagi, lepas tu kejap lagi, kita macam komen ke, kita fly apa ke, nanti dia malu sendiri dengan kita. Lepas tu malu sendiri. Lepas tu nanti kita sajalah perkena dia. Oh, tadi kat room ni. Kantoi. Takutlah tu kantoi. Puyup ni selalu dia. Room Cina yang gelek. Gelek macam robot. Badan macam ni. Ada orang sampai. Sial lah. Gelek. Orang gelek pun betul lah. Ni gelek macam ni. Seriously. Aku tak tahu doh apa yang ni gelek. Puyup ke tu sampai? Bukan. Serius stop babe. Dia punya gelek. Aku tak tahu lah. Dia cuma gelek-gelek badan dia. Itu ada gerakan lagi tau. Itu pergerakan aku ni rasa macam lembut sikit. Ni gerak yang macam tu. Macam tu. Minta kiss me dapat. Geng dapat kiss me kot. Saya baik ke? Tak ada otak. Betul. Aku rasa macam okay. Minta FS bagi FS. Ambil engkau. Memang sial. Tak faham aku dengan lelaki yang sebegitu. Kesura yang sawer ni. Jujur saya cakap, lepas ni aku buat room private masuklah. Jujur saya cakap, saya pernah top up akaun kecil dan saya sawer room ika-ika. Saya join room ika-ika. Banzai! Apa yang banzai? Hello Malaysia, salam dari Indonesia. Bodoh. Betul lah. I pernah sawer kantoi lagi. Betul lah. I sendiri yang join room ika-ika tu. Hai. I sendiri yang sawer room ika-ika tu sajalah nak tengok Han apa yang dia buat. Halo kaki room ika-ika. Kantoi. Rasa diamlah, jangan kantoikan.
Kau memang sangat cute. So, kalau aku ada, kau ada juga kan? Betul lah. Puyuk dah kantoi itulah. Idaman. Serius lah. Tapi kelakar geng. Adalah member aku ni lah kan. Masa tu, yang ni aku nak cerita ni aku geram juga tapi aku tak nak sebut nama. Masa tu dia kata tas dia tak complete, lagi 3K. I cakap lah, kau campak dekat aku, nanti aku campak balik dekat kau. Burung apa tu Man? Tak ada burung lah. Lepas tu geng, orang tu buka open private 2FS. Dia campak 2FS kat perempuan tu. Lepas tu dia tak nak pula swipe dengan aku untuk completekan tas dia. Tapi dekat room ika-ika dia sanggup sawer. Nampak tak? Hai Babina. Nampak tak kat situ macam kau tak nak completekan tas kau tapi kau nak buat macam tu. Suruh share dekat aku. IG ada burung tak ada otak. Kalah dengan nafsu kan. Dia nak cukupkan tas dia, dia tak nak. Tapi dia sawer orang macam tu. Tak faham. Kau memang sangat cute. Apa khabar kawanku? Khabar baik. Penat lah geng hari ni. Malasnya nak buat tas. Tak apalah. Kita try dulu. Hard to say lah. Kadang-kadang feel dah sampai. Susah weh. Ya, tapi kan Twitter ada, Tumblr ada, Tinder ada, benda-benda lain ada. Janganlah Indigo. Indigo ni macam terlalu open tau. Kalau Indigo ni macam terlalu open tau. So bila you sawer dia in live, nampak macam, weh, jantan ni sawer. Maknanya jantan ni memang nak tengok. Macam tu. Faham tak benda tu? Rasa macam sekejap nak download. Aku pula rasa macam mengajar. Bil apa pasal tak pecah tu? Itulah pasal. Apa punya topik lagi? Faham? Tahu faham. Tu macam macam tak ada otak. Tak payah Nabil. Dia berhabis duit. Dia, bodoh lah admin aku bagi sampah. Minta ke? Tak pecah. Kau nak aku bagi kau biru kan? Saya noob, tolong ajarkan. You orang mana? I orang Penang. Minta ke? Hai. Penang kat mana? Kat Bukit Mentajam. Geng cakap lah geng. Tak nak lah diam-diam. Korang ingat ni room ika-ika ke tak nak cakap? Cakap geng yang aku cakap. Sebab ni bukan room ika-ika. Alah bodoh lah dia admin macam ni. Alah bodohnya. Alah bodohnya 2 ekor ni. Alah bodohnya. Alah bangangnya. Alah bodohnya.
Nak borak apa? Borak sedap. Pergi makan ke pakak? Boy, kau cakap. Cakap mempek. Hello kak, hello. Pergi makan ke pakak? Apa benda sial? Dia cakap. Cakap lah geng. Korang cakap lah apa-apa. Ataka. Jap Kenapa jap Nanti boleh kita set pergi makan kat mana-mana. Tak nak. Hang Penang biasa jalan mana? Minum air jap. Ya Mama Datin. Kenapa panggil Mama Datin? Tak payah nak chat aku untuk unmute. Nak kawan atau tak nak lawan? Lepas tu apa? Nak buat kawan. Unmute. Kau tak boleh ke unmute dia? Kenapa kau tak boleh nak unmute dia? Rompak bel geng. Jangan PSP.